Kita Riyadhus Shalihin bab takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Radhiyallahu anhu wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaifa an'amu wa sahibul qarni qad iltaqa al-qarna yustan 'alayhi innama la yu'mar bin nahli wa fayanfukh فكأن ذلك تقول على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لهم قولوا حسبنا الله ونعم الوكيل رواه الترمذي وقال حديث حسن. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bagaimana aku boleh bersukaria sedangkan malaikat yang memegang sangkakala telah memasukkan sangkakalanya ke dalam mulut dan ia hanya menunggu arahan bila ia diperintahkan untuk meniup sangkakalanya itu. Berita ini dirasakan sangat berat oleh sahabat-sahabat Rasulullah SAW. Kemudian beliau bersabda, ucapkanlah hasbunallah wa ni'mal wakil. Riwayat Tirmidzi. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, hadis yang mana kita sampai kepada bab yang dibincangkan mengenai takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini sifat yang disebutkan sifatnya para ulama, innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Sesungguhnya hanya saja orang-orang yang takut kepada Allah itu adalah golongan para ulama. Itu orang-orang yang mempunyai ilmu dan ilmunya adalah ilmu yakin, yang benar-benar meyakini dengan janji-janji yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti janji Allah Subhanahu wa taala yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Perawi ini adalah masyhur, kita telah diterangkan kepada tuan-tuan siapa dia Abu Sa'id Al-Khudri, sahabat utama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana dia meriwayatkan daripada baginda Rasulullah, kata baginda Rasulullah ketika bertemu dengan para sahabat, bagaimanakah kata baginda Rasulullah, saya dapat bersenang-senang sedang malaikat yang bertugas meniup trompet sudah meletakkan mulutnya pada ujung trompet. Al-Qaran, sahibul Qaran. Kita belajar dulu biasa kecil-kecil, wallahu a'lam sekarang ni boleh belajar atau tidak lagi. Orang sekarang ni kata kalau belajar sifat 20, malaikat ada 10 wajib, itu semuanya karut, bid'ah. Nah, sekarang ni banyak yang tak tahu malaikat ni apa tugasnya, siapa malaikat. Banyak rupanya anak-anak muda kita yang tak tahu. Sebab apa? Meninggalkan ilmu-ilmu yang telah diwariskan oleh para ulama kita sebagai asas kepada kita. Sahibul Qaran itu kalau kita belajar dalam nama-nama malaikat adalah malaikat Israfil. Yang disebutkan biasanya terjemahannya meniup sangkakala. Itu bahasa Sanskrit. Trompet itu nanti kita bayar trompet. Sangkakala bahasanya Sanskrit. Sebab bahasa India, Hindu dulu. Sangka tu bentuknya lebih kurang seperti mana kalau apa yang di laut tu, kerang tu yang biasa ditiup, betul? Itu disebut namanya sangka. Kala itu kerana dia ditiup secara berkala-kala. Bukan kala. Bukan kala tu berkala. Jadi digabungkan sangka kala. Dalam riwayat disebutkan akan sifat daripada sangka kala itu, dianya adalah seluas langit dan bumi disebutkan. Dan dia ditiup berperingkat-peringkat. Itu aku bicarakan tentang yaumul qiyamah. Bermakna dalam hadis yang pertama sekali, yang namanya kiamat itu sudah hampir. Apalagi dengan riwayat-riwayat yang menceritakan tentang tanda-tanda kiamat yang dibimbangi sudah ada pada zaman kita. Nabi yang sayang kepada umatnya tak selesa duduk lagi, tak senang kerana bimbang.
akan berlakunya kiamat sedang umatnya tidak sedia untuk menghadapi kiamat tersebut. Sebagai tanda sudah dekatnya hari kiamat sambil mendengarkan perintah, bila saja ia diperintah untuk meniupnya itu, maka seketika itu pula ia akan meniupkannya. Kalau orang-orang yang benar-benar beriman, pasti bergetar hatinya mendengarkan janji ini. Sebab soalan kita ialah, adakah kita sudah siap untuk menghadapi kiamat? Atau sebelum kiamat yang mana sudah janjikan dengan berbagai ujian yang berat kepada orang-orang yang menghadapi kepada tanda-tanda kiamat yang besar. Yang kecil pun kadang-kadang kita tewas, apalagi nanti tanda-tanda kiamat yang besar yang akan menimpa kepada manusia sebelum datangnya kiamat. Berita yang demikian dirasakan amat berat oleh para sahabat. Sahabat dah risau dah dengar. Ini para sahabat, mereka dekat dengan Nabi sehingga merasakan apa yang dirasakan oleh baginda Rasulullah. Sehingga mereka rasa takut sungguh apabila Nabi SAW berkata demikian. Kita rasa apa agak-agak? Kita ada 3 rasa. Order kat kedai itu kan, ikan 3 rasa. Wallahualam dia rasa apa kalau cerita pada kiamat. Itu masing-masing rasa. Sehingga mereka para sahabat masuk risau, nampak kerisauan di wajah mereka oleh baginda Rasulullah SAW. Maka Nabi SAW perintahkan kepada mereka, qulu hasbunallah wa ni'mal wakil. Ucapkanlah hasbunallah wa ni'mal wakil, iaitu cukuplah kita semua menyerahkan diri kepada Allah, dan dia adalah sebaik-baik zat yang diserahi, yang untuk kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah kita digalakkan untuk banyak membaca hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, hasbunallah wa ni'mal wakil. Di dalam azkar banyak kita zikir seperti ini, sebab dia adalah kalimat yang Nabi sebut supaya apa? Dia juga adalah sebagai persiapan seseorang itu untuk menghadapi kiamat. Sebab tak ada kemampuan orang itu dengan kekuatan yang ada pada dirinya untuk menghadapi kepada kiamat, tak ada. Kalau sakarat itu saja pun tak ada orang yang sanggup untuk menanggung akan kesakitan sakarat. Ini hari kiamat yang digambarkan oleh Allah banyak dalam Al-Quran dengan berbagai keadaan. Sama ada itu di bumi yang akan dilipatkan gunung ganam yang akan berterbangan seperti kapas. Nah, dahsyatnya langit yang akan pecah ketika itu, gugur. Ya Allah, dahsyatnya. Nak tunjukkan dahsyatnya ketika itu yang lari tak kenal lagi kepada anak dan ibu dan sebagainya, masing-masing menyelamatkan diri masing-masing. Tak ada lagi istilah yang mengatakan tak apa, aku akan sanggup itu bersamamu bila-bila masa saja. Bohonglah tu. Masa tu nafsi-nafsi, sendiri-sendiri. Maka Nabi ajarkan para sahabat untuk ajarkan kepada kita banyak-banyak menyebut hasbunallah wa ni'mal wakil. Dan hasbunallah wa ni'mal wakil disebut oleh Sayyidina Ibrahim alaihi salam ketika dicampakkan ke dalam api ketika ingin dibakar Nabi Ibrahim, disebutkan hasbunallah wa ni'mal wakil, sehingga diperintahkan oleh Allah, ya nar, wahai api, jadilah kamu sejuk dan juga sejahtera kepada Ibrahim, kerana penyerahannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Nabi Ibrahim alaihissalam, setelah itu sekian lama kehidupannya, seorang datang kepadanya, wahai Ibrahim, wahai Nabi Ibrahim, apakah saat-saat yang paling engkau suka sekali? Maknanya kita kata kenangan paling manis. Dia mengatakan kenanganku yang paling manis yang aku ingin berada sentiasa dalam keadaan itu adalah ketika aku dicampakkan ke dalam api neraka, ke dalam api yang oleh Namrud. Ya Allah. Jadi kata ini saat apa ataupun kenangan manis. Tapi kenangan manis kenapa? Kerana ketika itu penyerahan yang bulat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang dimaksudkan.
Nah, kemudian hadis ini adalah memberitahu kepada kita bahawa dahsyatnya kiamat itu patutnya adalah memberikan kegerungan untuk kita bersedia menghadapi kepada kiamat, kepada akhir daripada umur kita, untuk kita menjawab kepada 4 soalan yang sebelumnya, hadis yang sebelumnya membicarakan tentang 4 soalan yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu para sahabat radhiyallahu yang alaihim ajma'in, mereka sungguh takut apabila diceritakan oleh baginda Rasulullah. Sehingga Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kalau tangisannya itu menangis sehingga jiran-jirannya boleh dengar. Sebab itu di antara sebab kenapa mereka berhijrah ke Madinah, nak beribadah, bernajat kepada Allah, menangis, didengari oleh jiran-jiran, jiran-jiran komplain. Kita komplain dengar lagu, bukan kita lah, orang lain lah. Ini menangis. Begitu juga Sayyidina Umar menangis, Sayyidina Abu Uthman kalau lalu kubur menangis sampai basah janggutnya. Sayyidina Ali, Allah sentiasa menenggang janggutnya dan mencela-cela kepada dirinya, apalah kau ni Ali buat begini, duduknya, apalah nak jadi nanti, bagaimana kamu nak jawab soalannya. Sehingga di antara kalimat yang masyhur dia kata, wahai dunia, balagtuki salas. Wahai dunia, aku talak 3 kepada kamu. Kita talak berapa? Kalau kita nikah, sebab apa? Sebab Sayyidina Umar pun ambil tanah letakkan di atas. Kalaulah aku ni jadi tanah akan baik. Kalaulah aku tak dilahirkan daripada perut ibu. Sebab apa? Sebab mesti mati. Dah hidup sekarang ni pasti mati. Mati nanti ada soalan lagi, pertanggungjawabannya lebih besar. Takut. Cuba kita bayangkan sekejap. Kita mati lepas ni. Mati. Kemudian ada soalan, apa yang dijanjikan itu pasti akan datang kepada kita, soalannya dan sebagainya. Kemudian akan disoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala, lulus ke tidak ni. Ya Allah. Sebab itulah Al-Hasan Al-Basri, dia ini disifatkan oleh para sahabat dia, kalau tengok dia seperti baru balik daripada mengukumikan ibunya, sedih dia muka. Sehingga orang kata tengok muka dia ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Pernah ditanya ketika mana dia sentiasa sedih dan menangis, dia mengatakan, aku bimbang kalau aku dimasukkan ke dalam neraka dan Allah tak peduli lagi kepada aku. Ini orang-orang yang subhanallah, dekatnya dengan Allah, amalnya luar biasa, tapi merasakan diri seolah-olah nak dimasukkan ke dalam neraka oleh Allah SWT. Abdullah bin Rawahah yang syair kepada baginda Rasulullah, Abdullah bin Rawahah yang masyhur mengajak para sahabat sentiasa duduk, mengatakan mari duduk sesaat untuk nak beriman kepada Allah, sehingga dipuji oleh baginda Rasulullah apabila diajak oleh para sahabat. Ini Ibnu Rawahah, dia ajak kami untuk duduk sekejap, gunanya beriman sekejap. Kata baginda Rasulullah, beruntung ataupun hebatlah Ibnu Rawahah itu kerana menyukai kepada tempat duduk-duduk yang dicintai oleh Allah. Macam majlis-majlis duduk-duduk jadi majlis yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dia sentiasa menangis. Isteri dia kata kepada dia, ya Ibnu Rawahah, wahai suamiku, kenapa kau ni asyik menangis? Dia mengatakan, unbitu anni waridan wala ambatu anni sajiran. Aku ini diberitahu dalam Al-Quran oleh Allah aku akan masuk neraka, tapi aku tak dapat khabar ataupun bagi tahu lagi bahawa aku akan keluar dari neraka itu. Wa in minkum illa wariduha. Semua kamu itu pasti akan masuk. Masuk ke mana? Dalam neraka. Soalan ayat ditulis tafsirkan seperti itu. Aku dah diberitahu akan masuk, tapi yang keluar ni belum confirm lagi. Tapi yang itu dah ada dah. Menangis. Al-Imam Al-Bunani menangis sehingga matanya rosak, hampir buta, datang kepada doktor. Kenapa? Nak rawat mata. Doktor cek, okey, boleh baik ni. Tapi syarat satu, apa dia? Jangan menangis. Kalau ada mata tak menangis, buat apa? Tak apalah buta pun, tak apalah buta. Kita takut darah, itu yang besar. Jadi wallahu ta'ala alam. Satu hadis yang kita baca mudah-mudahan akan bermanfaat, insya-Allah akan terangkan. Lebih penting adalah bagaimana kita
memahami hadis-hadis yang disebutkan dari lisan Shadiqul Amin, baginda Rasulullah yang pasti, yang benar, yang Nabi bagi tahu kepada kita tidak lain kerana kasih sayang, tidak lain untuk memberikan peringatan kepada kita untuk kita bersedia untuk menghadapi daripada apa yang telah dijanjikan oleh Allah, supaya Nabi nanti akan dapat untuk memberi syafaat kepada kita. Tapi kalau kita tidak mendengar, kalau kita ingkar, kalau kita tak percaya, bagaimana nanti Nabi SAW nak memberikan syafaat kepada kita dan membantu kepada kita? Maka diingatkan oleh kita kepada kita oleh baginda Rasulullah SAW.